Saya jemput Tuan Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal Macam. Auzubillah min syaitanir rajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adil. Ada kena gantung, ada kena pecat. Adat perjuangan pasti tersilap hakikat. Yang Muhammad Menteri, sila jawab soalan saya nombor empat. Silakan Menteri. Saya tak jawab soalan mengapa dia kena gantung <laughs> ataupun kena pecat di luar bidang kuasa saya. Uh, Tan Sri Pertua. Tan Sri Pertua, uh, agenda memperkasakan uh, kita punya modal insan sentiasa menjadi agenda utama. Kementerian Luar melihat bahawa Modal insan ini merupakan kita punya kekuatan kerana di dalam Kementerian Luar ini yang menjalankan tugasnya adalah orang, personaliti dia. Kita tak menggunakan macam Kementerian Pertahanan, kita kena kapal terbang ke, kapal laut ke, kereta kebal ke. Tetapi di Kementerian Luar ini individu. Jadi kekuatan individu itu kepakaran individu itu merupakan aset penting kepada negara dan juga kepada kementerian luar. Jadi soal daripada macam berkenaan dengan bagaimana cara ataupun kementerian luar melihat untuk kekuatan membina modal insan dalam penguasaan sinologis dan juga arabologis. Ya, sinologis ini bahasa Cina lah. Betul-betul, arabologis ini bahasa Arab. Ya tapi di kita panggil Arabologist. Uh, kita ada ramai pegawai-pegawai uh, ataupun warga Wisma Putra yang berkebolehan fasih dalam bahasa menguasai bahasa Mandarin. Yeah? Uh, selain daripada warga Wisma Putra yang berketurunan Cina, yang ber, berbahasa Mandarin dan juga bahasa dialek Ibunda yang lain, uh, kita juga ada mempunyai warga Wisma Putra yang mempunyai kepakaran dalam bidang bahasa Mandarin dan juga kita mempunyai juga warga Wisma Putra yang mempunyai kepakaran dalam bidang bahasa Arab dan kita sentiasa melihat kita punya jabatan sumber manusia meneliti dan melihat bukan saja dua bahasa ini tetapi melatih juga warga Wisma Putra di dalam bahasa-bahasa yang lain khususnya bahasa ataupun uh, United Nation language bahasa bangsa-bangsa uh, bersatu yang mana kita punya Institute for Diplomacy and Foreign Relation kita IDFR kita uh, mengadakan kursus-kursus khas ini untuk melatih warga Wisma Putra dalam bahasa-bahasa ini selain daripada melatih pegawai-pegawai uh, kita dalam uh, perkenaan dengan hubungan antarabangsa jadi ke kepakaran dalam bidang masing-masing itu menjadi kekuatan kita. Kepakaran dalam bidang penguasaan bahasa juga menjadi keutamaan kita Tan Sri untuk kita menaikkan taraf kepakaran uh, warga ushum putra supaya mereka mempunyai kebolehan untuk berbahas, untuk mereka berbincang dan khususnya di dalam membaca dokumen-dokumen. Kerana di Wisma Putra ini kita perlu mentalaah, meneliti banyak dokumen. Dokumen-dokumen antarabangsa, perjanjian-perjanjian MOU, MOU. Itu memerlukan kepakaran dalam bidang masing-masing. Terima kasih, Yaptu. Baik. <coughs> Saya jemput Bancang. Terima kasih, Yang Menteri. Jawapan yang bernas. Yang Menteri, we are at war dengan izin. Dan perang yang kita sedang berdepan ini bukan pentas-pentas tradisional tapi di pentas-pentas seperti board room dewan rakyat dan pentas-pentas kerajaan dan diplomatic corps bismillah Putra adalah the first line of defense and offense mereka perlu dibantu dan diberi keupayaan untuk menjadi tentera-tentera dalam diplomasi kita jadi bila saya sebut uh, tentang keperluan mewujudkan lebih banyak pakar-pakar ini bukan sekadar dari segi bahasa yang menteri tapi juga dari segi ilmu dan kepakaran area studies. Saya ambil contoh yang Muhammad Menteri di Jepun. Semalam, Takechi dah jadi Perdana Menteri pertama Jepun dan beliau menginstitusikan sebuah kementerian yang bernama Economic Security Ministry. Yang mana di situ ada banyak pakar-pakar yang memastikan kepentingan nasional Jepun di pentas terbangsa terjamin. Jadi saya fikir mungkin Semua Putra boleh mengangkat martabat diplomat kita dengan menjadikan mereka ini lebih banyak pakar-pakar. Seperti mana uh, puteri yang mak menteri sendiri, saya maklum belajar pakar dalam bidang sinologis. Saya saya baca kat Twitter lah, saya tengok dia punya perkongsian. So we need more like her in Wisma Putra. Japanologis, ada seorang je kat UKM. Not enough. We need more because we need to trade with these countries, bukan? Macam yang tadi saya dengar yang bawa dia wangsa cakap tentang complexity risk analysis. We need experts in these areas. Baru boleh bantu titik wangsa, bantu senator yang nak, nak habis tempoh ni dan lain-lain. InsyaAllah saya yakin kita boleh maju bersama. Terima kasih, Pak Menteri. Terima kasih, Menteri. Terima kasih, Datuk betul, Terima kasih, Macang. Memang saya sebutkan tadi bahawa Wisma Putra kekuatan kita kepada individu. Tidak macam kementerian kementerian lain, dia menggunakan aset-aset. Jadi aset kita adalah merupakan tenaga pakar yang terlatih memang kita latih pegawai-pegawai muda PTD yang masuk selepas mendapat latihan daripada INTAN mereka masuk ada yang dapat masuk ke Wisma Putra mereka ditempatkan dulu untuk sementara di jabatan-jabatan ataupun ditempatkan di luar negara kemudian ini mereka mesti mendapat diploma dalam hubungan antarabangsa yang di kita ada sendiri kita punya institut uh, diplomasi dan juga hubungan antarabangsa ataupun IDFR. Di situ betul-betul kita mempunyai kepelbagaian. Kita nak menjurus diplomat muda kita di dalam bidang masing-masing. Di situ kita kena pasti. Itu sebabnya kita mengenal pasti bahawa ada kepakaran masing-masing. Ada yang pakar dalam bidang Asia Barat, ada yang pakar dalam bidang negara China di mana kita ada jabatan-jabatan dua hala, jabatan berbagai hala. Jabatan dua hala ini banyak pakar dia. Jabatan pelbagai hala pun pakar masing-masing. Kerana seperti yang disebut oleh Macang tadi, Tan Sri Putua, kita merupakan the front line. The front liners ni. Kerana dalam hubungan antarabangsa, Wisma Putra yang akan menjadi sebagai kementerian yang paling awal yang membuat engagement dengan pekal-pekal begini. Kita nak berhubung, kita nak berbincang, kita nak meneliti perjanjian, kita nak melihat apa saja, Maka Wisma Putra lah merupakan pegawai-pegawai Wisma Putra lah yang merupakan benteng pertama yang akan melihat terutamanya menjaga kepentingan negara. Ada macam-macam cara yang secara halus, secara tidak sedar bahawa sekarang ni macam-macam yang dilakukan oleh mereka mahu menguasai negara-negara lain melalui diplomasi senyap, diplomasi halus. Ini kita mesti lihat dan kita mesti mempunyai kepakaran. Maka Datuk Seri Petua dan Seri Petua Macang, kita sentiasa melatih dan menaik taraf kepakaran pegawai-pegawai kita dari masa ke semasa. Kita menghantar bukan saja dalam negara, tapi kita menghantar pegawai-pegawai muda kita membuat attachment di organ-organ bangsa-bangsa bersatu dan juga di kawasan di institut-institut di luar negara insyaallah. Baik, saya jemput jempol